This program is made possible in partnership with FMF, a promise of quality. In association with FMPF, securing your future. Sa mulu na talmay na da bo mo main na program mo porta ki na guru biskete entay kero sa to sertungan ko na lumni taun ni en na wali ko kay telew kurbo taun ni kurbo go en ila la ko ki silana mendan dai rongova na ital no membalet na bunong ko silan apa talaki na son na ken ital no lasa terus stop talaki na ngaso bil Nangka so bili. Yo, nila kalau kau guru bisiket aku, sak kau buat tertentu kan kena bisiket ya. Merling guru lah, nila ibu no bisilan. Gore, ada tunggu, saya tunggu. Berapa pita? Ready? Don. Are you ready? Are you ready? Ready are you? Yes, sir. I'm ready. Yes. Naik tusuk. Bulu sana turang ah. Bulu beraka. Oyo. Sebenarnya sa uti tong menggo na sip-sip sa tonggo turang atau tonggo umil. Untuk nanti di pinggir rabi yang na JBI. Dan tu rongo-rongo tu nalo meli korongo. Kau main lagi buka sa sertikan teman. Tanlo teman. Nabi kaya suing karab itu nalo muni korong. Siapa tapi? Macam apa? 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 Mana tanah? Kau nak pembalap muni JBI? Nah, JBI kena pembalap kau nak Global Vision International. Global Vision International. JBI. Apa so er tahun tu tak apa? Tu bisa na program untuk menjadi bagat baik. Itu na, gua membuat tambah itu dengan na vision raki. Vision raki na waste management dan kena maru itu dengan bin. Rakau yang ini pun nomor li recycle kina, koran recycle. Betul na kena maru itu kena umbul. Tapi itu kena lase, rawat dikit itu kena mata kali kalau umbul tiko. Bawa itu kena rere ini bisa kau. Kepo kaya ramati, si ratubi mati, nombor tu itabi tu nombor tu na garama. Belum bela, mai wai ibonu tala. Iya, mai wai ibonu. Saja. Yuk, duna kang gua abang bute neribina kami napa bulu bulu tu kena tabiti. Bite neribina kang gua sa lengkap juga napa pamimbi. Kau nak nikah juga, nari cycle ni, kau kena marroi nawas nanda wai tui. Na, bila terus tak tinggal menikor. Oh, emang dah ngau rezatok, mau rezatok begitu, eh. Kami tu sambung kalau ngantar serangan yang bau kami mai tiga bau bikin tu. Ayo, Jin. Hah? Jin. Enam orang ko na buat jin dike ya tu cukup sa dia sama bulu ka on na pasien ti. Na nonton buru-buru. Sa serangan ni marui rawon nambi. Nambi. Ya nambi. Ya nambi. Ya nambi nui. Ya bukan sama tak? Na bau ni buat na pasien dia. Main lima na yang bagi sabu. Kaya bukan tanah sini na marui sa na menderang karau na. Semua dah luar na gay murim. Rana kana ika si siang. Bina nonre tuju. Tolong orang tunggu ni salam tu nuli muri. Okay. Let's go. Tapi nak na projek ko si cungi sila nak ko artu mai cungi kena kono jiber. Di bawah tu kono sok-sok ni tambangan. Sa kacin ini yang baik kono nonre tu di bawah tu mai. Bisa nga na kaya rawatan mo ikina na lunita bangon na rapakiri na chiko mo iwana unika na maruro ito nga na bisnis ilalengo na biyang baki tozo ko ni iwaro tika bunabuli na nga itabi tuko na itabangon na nga rayaya ni buli tozo ko mo iwa ndo preschool meyado po na tesere school na nga rayaya ni buli ka na nga zuru zuru tozo chanjin ano lamo ni biyang baki
Ibu sama dengan kena terna paling ku. Terana paling ku teratu kan lalu ni tambang mana? Rele apa aja kan dengan malah warna matai matai kena turang atau langan lumayan korang aku. Sing nak kempa paling nali bekos siang sar ni lewe. Terana paling ku tin kau itu na undur luar ungu ku juga santai tu mau yang ku re tin kau lima undur. Go. Kali mungu tulis ungu. Tulis ungu. Rok mai pana. Ah siang aku ni labang aku amaru itu kini berna Winston. Berna Winston ni. Kau nak kenang aku? Kau nak maten tu. Gaya imbi tu mungkin nak kenang ibu. Iya. Ibu kita kau nak maten tu. Maten tu ibu kita serang awal ibu nak kenang kerana pernah porok kerana mungkin boleh tena tiap tahu aku pernah kaji. Stamp itu kau maten tu. Na bol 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 ya sana. Na minstrel view dan sports. Kita yang andri kita mungkin lah. Gorengan orang tu bunuh di pasang, rawasang kekina. Air rawasang kangen nak kian, na songko-songko boleh menakakan air. Air mesin yang orang reayar, orang tu bilangan ikan atau itu bungo. Aja na. Ya. Orang kerap air tu apa tinggi lah, sekarang ni bukan nabi hotel merah. Orang kerap air. Iya. Cuma merah kerap air apa tinggi. Jangan buli ramai. Ramai buli kan? Ya ramai buli. Waktu apa kita buka sa terikir na. Nanum lital no kerusi apa nak katakan kerulikan batalangan nan rembur na na me kerulipin kerapi boli. Masa menerima tak? Kerum boli. Kembali nabi botor tak tak kimi tak apa cungko na GBI benua iway batalangan lain benua. Iya. Ia batalangan boli. Iya. Entah na bina kan? Entah bina kan ni nan racibo irang kembali tak na ibu ibu boleh tak kembali rango berdiri racibo nak korway. Gua singi benua lisi. Engkau ada sarang ani kubu kubu nalar moni koror. Nalar moni koror kau tetaningan nana nana dundun. Nalar moni bayingo. Kembali ok mami. Wabuli di cikubir itu. Naga boi sale tambu. Naga kay bos bos eda kay tambu. Naga baturce cikubir itu naga meram tambu. Ya, ya mungkin mami nanti kubu nanti kubu mana kor. Kembali mami moni mami bu balas sarang. Betukun cikubir. Ya tambu kay dengko. Bater naga re register sekar. Kebukan me Rasing kita kau cikup, urna lebih ke mami, urna cikup melomani korang kita kau cikup. Dunia kami nak ni lakumaya, ramai bui loir, buki kena telang, mental. Bulat aronim bulat, kena mandem bulat tak kasar. Iya kan dia. Bateri puna wong lau, nali puna puna, nangun sar tu kena urna bulai mai. Sapa kau kote tani sarang awon tu, nandra kini bulan, dah susu kini, nandem bulu mai kina. Kongko kau kembitu buka longa tetap silan. Namun rakyat mereka ni rumah apa kami mai wakum kuat tak tahu balai lagi. Nanti kini bulan tak kelihatan ni kini na itu kini. Ia sahantar rumah tu na itu no ni GBI. Sehingga ni G, na G. GBI. Iyo sahantar mai rumah tu dia na kini itu no. Sa na warung ko menteri nanggol, menteri lir itu menteri tulang kasih. Dongan na tulun ibar ribu ko. Satu mungkin nanti na. Oh, William, William. Oh, William. Saya awal tulang antik ko nabi. William, nada no William. William merara. William merara. Sawar kikin tu cuma nabi nyu merah. Eh, kata baru nak betul kamu gua. Bill Ground, Bill Ground, Bill Ground. Let's go. This program is made possible in partnership with FMF, a promise of quality, in association with FMPF, securing your future. Ya sebenarnya kita usah tunggu setunggu enna mbarabi ke isilan. Botol itu kan bunungu me. Di pitena ni bunungu? Serau. Nai serau. Nai serau pak. Ya tunggu setunggu nak kena tukai me na bom modal teko amanda. Ini ada ko William Rara. Iyo. Oh turangan isilan lah. Oh lilu cini matenggalan jaman jaman marutakan ni me itu kau ikan mbarabi ko ke apa tiru tunggu kamu. Rutung oleh tiu me na kampanye ko enna ya kampanye sini kuah. Iya, nak aku bawa mata nak kena bukanya tetapi nak bunungku. Lekan bukanya tetapi nak bunungku, kamu tu nak aku. Entah ni tahu tak, lagu aku mesti suka karena na wamisina rekan sulit kat ini mandali. Karena mesti tahu nanti aku nak buni bintungku. Iya. Angkai itu nak kau biawi bilau kerikir. Iyo, apa apa. Rendah tu kalau tetapi nampar rendah aku nak menteri, nampar aku nak menteri. Nasirau, okay. Sana pakai tu kalau nampar aku nak menteri, nasirau pak. Sarjana, iya. Ia orang orang yang guna garam itu untuk nasi kuih ke? Iya. Ngolemek ini untuk nama ramah. Marah mana pun oleh bu? Iya. Yo,
okero okero saran ni tauraro toka kero turang roro ni bunal ibu ndo da kunra be go main buah iya ndo na maram ni bunal bagi tarong ko na bunongo iya ah iya oda na dana ya usin tor na dana ko sama ni torengo ha odi ni tu kini sero pango tun sero ko ya ukam ni lamon temen tor mai tambah batan tor mai tambah bata yang kitu na kore de usama tino cingore ni mi tata berak tin barango ko bango le wal benda relax saro jawa kemole kore re sinure re re baka re usin ko sinure re re baka le ngale ngale ure re baka tin le puno le bueu umbum buli serngango de sevio sama ni lista loko ya menlistale doi ko sangke mitunga oyo tunga beba pasar ro itu tunga iya ayo jual ko iya saya ono nang ante bi wali tunga mai iya ke ore de tunga nang ujung na pakai bi wali tunga mai ya kandina sanga iya obi ko obi wali tunga kandina ah wali kandina tu do ko kandina tu do ko kandina tu do ko iya kandina tu do ko ujung bi wali tunga yo iya Bapak nggak mau bakalan nih pakai mata tamai buah. Iya, di sini mata tamai yang apa nih? Waktu nggak lewat dengan mantan lewat. Harau tak cium bau harau ikut cium. Lako, lako, lako. Iya, apa teman tanah? Aurongo tuh juga pernah lini korongo. Nih, kau ini kena sebu. Nangon nih, nalo muni korongo. Silana. Iya. Muni lebih bulitan nih. Ya, kau pernah nggak una? Iya. Iya. Enak kau nak paling boleh bersuap. Boleh anda buat. Jual kerap ribu atau ke ribu tu cina laundry lah. Usah mana cina buat. Usah mana likiran. Jual tu kan gua ribu tu cina buat. Sekali unde. Kurang nak bola. Upah sungai riti. Usah mana likiran. Tu kan gua. Oke rekeran. Ini join nak kerap gua tu nak kau mai. Join nak kerap gua. Awak motor ni solo brown manda. Lelio ni kerap ya. Kalau kau motor ni solo brown. Lama solo brown ready aku. Masa nak solo brown. Wow. Kau cukup mai. Iya. Esok kau cina solo brown. Turun ribu tu tengah. Usang kerem bodoh kena bodoh tangan bukan. Bukan bang kono tangan, bukan bang kono tangan, bukan bang kono tangan, bukan bang kono tangan. Heyo. Kalau kita ada bodoh tu kono tangan. Ah, si si meh tu memang buah. Ada, ada tu kerem bodoh bayi si sekali. Ada tu bodoh tangan, tu buah harus bodoh tangan. Heyo. Bantu kono kono beres papa tak. Kerem usang kais papa tu kono ya. Utar tempat kono ya. Eh, kata mana buat apa tu? Bu bu bu, kakak cuba cuba. Awak dah. Ah, usah sintor tu nampak si sangkais tu. Usah sintor tu pernah bagi. Iya. Mereka macam orang sabi cuba cuba kono back. Iya. Iya, ya umar utar cingan itu stop salah kau. Iya. Eh, awak cakap sangkais cuba cuba kono oh solo pro sekali. Urip itu kena tempat lagi lagi minat tempat tu. Iya. Pada mana malam tu aku masih bawa. Nabi bawa tu juga cina kono ya. Kebal esok tali itu nanti rino tak apa. Siapa yang mengutar itu nama dia training? Atau no solo, atau no solo beskali. Tu nama mencari itu nama dia. Walau pada lala skipping, easy, katu dah, kerja saya katu dah. Mengajar dalam beberapa rumah mencari. Abang aku cross kali, tu row. Satu no kau ikut mengutar ni pakai kawa. Easy, walau pada lala skipping, kerja kerja saya katu dah. Mengajar dalam beberapa rumah mencari. Okay set. Mungkin tu pun kena training. Iya. Dalam beberapa rumah, beberapa rumah mungkin pun mungkin kena walbi. Iya. Kan tipi double di walbi. Iya. Oh iya, langsung pernah makai tu, langsung makai rumah satu untuk tuana tua kamu, untuk tuan temu lagi. Oh tuan serabiyo, nampak serabiyo, niko nabi bodi tu nak walau kantin pede beli walau bayi. Jangan nak temu lagi. Allah kau nolusi, tu dia usia kau nabi ni, nampak kau nolusi serabiyo. Kau jangan kau kalau coba, mata ni jangan tua, usah langsung pernah rumbuka, mereka ni bodi, bintu nak kalau kau ni bodi. Oh langsung pernah bang kau, aku sari ring saya satu orang. Hari dia memang kau terbalik, kau pasang kau terbalik. Bang kau iya terbalik, biar orang bang kau awas berarti biar terbalik. Iya, iya, awas, iya. Respon serang lagi kau, respon. Iya, langsir langsir. Tangan lu sana, saya betul kelok. Hak kali saya menang sah. Ladies and gentlemen, the first bout tonight between Billy and Maria, weighs 7 stone, 6 pounds. Oh, kau betul lah, kau betul lah, kau betul lah. Iya, apa yang kau terbalik? Awak tak boleh jadi berapa lembu? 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 Awak tak bo
Ikan apa ke kena lebu atau apa? Ia second tegi Simon Olsen. Eh kerana lakukan betul. Ia Simon Olsen second tegi. Ia. Dan kau cakap sangka ah Martin Wabok. Atau sangat kimi bermain. Sensor first round. Yang nunggu lu juga ni sangat tegi Wabok. Itu macam bola bukan kami juga. Kita tahu betul kan Moyo mato moyo mato tangkan antali ko samba suko mai tangkan antali suko mai yang ngecuno bango o semelo suno ko seken ngaron tomo tipo duma kangori tuno bibo duma kosi bodo ngoko esa no boru leko ira adira oja mate no amo tangkeri mate oja mate wadwa iya tangkan ngoko na bango semelo suno heri bina sano mebu ko ina no wabo ngo no musa na pinjo wabo ngo no koro wabo ki tuso koro wabo ki sano ndabe roko adira na boli okay wako ko boy iya oja na tapa sano mengo Oh, thank you, pa. Yeah. Second round, masa kerun wabu. Second round, sabki pa may. Yara jenra. Yeah. Apa no? Sabi sa mga oh, thank you, pa. Second round. Yeah. Tapos na ngon, tapos na ngon, wakang biti ko ang kita tapos na kapwa nila wado. Bu, kung tapos na kapwa nila wado na nga. Yeah, yeah. Wakang biti ko juga. Yes. Rambo. Yeah. Sa wala kasi ni Dapa ni Karwin wabo ka na wakang kung. Akila ko na tama tungo na wako ko ito ko na rawat yun din na. Yeah. No na tuwa sa wala sa ni Dapa ni Karwin wabo ka. Ngayon na mura ka ngaleng ngaleng kung kwanto na wado ko sa wado. Diyan ay kay Ruwa wado. Tak boleh kalah kalah aku kena mesti bangun. Hey, oh itu orang lebih bagus. Hah? Ia benar lembu itu. Hari terakhir itu kau terus lagi ke? Kita boleh ikut dunia bu. Kau macam yang kalah lembu. Kalah lembu ke? Kalah lembu. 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 Oi, usang kengkang sian. Enggak sih ngene bang, usah rasa tramat tunggu pati ki tubi, wati tabule gua. Iya. Iya. Rasa tramat tunggu pati tabule. Usang kengkang sian bang, apa yang gua tunggu? Apa yang gua tabule? Hei, balo lama nama bibadu. Apa sang kai kuntur balo lama? Iya. Ah, ya, sah sukan lo bibadu. Sukan bibadu. Ah, wati bibadu, sang kai tunggu bibadu tabule. Rida. Wei, usang kai bibadu ngang gua rasa dabo. Kila oleh, nusa mala, mondrasara. Iya, tu boleh. Iya. Oh, kau sebenar orang ra. Oh, santai betul. Jangan pasal tawar. Jangan kau mati nunggu bimbang. Kau nunggu bimbang kecerai biau. Iya. Abang jangan itu tu mela. Ina kencing pun double jual bayi. Iya, ini tu bimbang. Wah bimbang kena. Kembali sebenar. Sebenar. Eh, siapa ni? Sebenar betul orang ra. Okey. Iko. Jangan sungguh orang ra. Iya. Kembali ya matai kena jual nunggu bimbang. Jangan. Selalu sungguh. Sungguh orang ra pun sungguh nunggu bimbang. Murah duit ni. Iya. Duit tak kerana duit. Iya, kerana duit itu tak. Sanjina. Yang kali minum lutok. Iya. Yang kali minum lutok. This program is made possible in partnership with FMF, a promise of quality. In association with FMPF, securing your future. 예, 저번에 그 나 Guru bisikete weekend dan na untuk bawa murid tu mai bawa murid tu kan weekend ni kelasar antar orang tu kan naik talno mewe kau nangka sih kami kami tunggu pita pada mandan na nomor. Kalau nunggu lagi tu kan bisikete tunggu apa sama tak kelasar orang tu orang ni kor. Ah. Co. Ngudaki. Duka ribu tu mau jobis. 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 Sana. Iku turu ka? Asyam asyam turu ka? Oi. Iya. Turu orang mata kali. Ah. Oi. Entahlah sehingga kita nguniang gua ni cukup sanggai nguniang tu main turang gua. Dia salah cuci nguniang gua nasa dan besar biasa gua co, jubis. Atu gua nasa rokok gua, rokok tahu. Kira untuk bicara itu kan rokok tahu, rokok tahu. Oh, rosing kila cikor tunggu untuk na ulu nimbalangi sa entah betul gua yang rango. Nah, sa sinyal sarang berto na turang tobat atau apa? Dua muka lagi mendoyan bukan? Ya, atau kena muka kemel ni. Lagu cumi bukan ambil lebih, maka sa lagu-lagu nangun sali dengul lekau. Nio. Lihat memi sali dengul lekau rokok tahu. Oyo. Siapa yang gue buka rokok tahu? Siapa ini? Rokok tahu. Hello. Ya, mata lah. Ini menunggu untuk mata mudi mudi. Iya. I rokok tahu. Hello. Ini rokok tahu. Kau nak ulunin balanya? Saya pakai langkau saja. Itu rumah kasar mutik. Jangan cara. Itu kau juga. Atau rumah sumbira? Sekilas cerita tu. Eh, apa rumah tu?
ndana ulun imbalang ini santaro tagarang ah. Satu guna sar bare toba tanda muku tinum do yanu sar ah. Allah kami bukan ambil lim Allah lah ku sar apa engko ke iro ku tau nah amatan amatan sali tiga bu kita lagi iro ku tau mana baru ku tau kono ulun imbalangnya sana sapa kai wang Ya, ubara nu masar na alu budikin obor-bora. Mai. Tata wangga cuan no asa, tuna wangga sa, tuna wangga. Angga bosna kaluwa. No, wando na tama ta toloko. Na, irangano kamu. Irakin ara sosor abondo. Bondo. Ara bondo ka dera. Sabenda ka. Wando na manu-manu no. Pun teman teman noah, oh saya lihat host tengah ni, belum kau lihat, belum kau tengah ni, kuliah lihat, kuliah tengah ni, bus lihat, bus tengah ni, kele, eh, kelapa lihat, kelapa tengah ni, kele bermata kali, ini kele mana mana, apa untuk tahu aku, alright, mana mana buka, mana tahu aku, mana tahu aku, mana tahu aku, mana tahu aku, okay, sebenarnya nak kau, mana kau tahu aku, sebenarnya kau, sebenarnya kau, kau sebenarnya, mana tahu, mana tahu, mana tahu, Ah, osin tu kena kalau, kalau sih berbuat. Kalau nak kalau, kalau boleh main batu. Siapa doktor doku? Eh, wanto, wanto nabi tu, wanto nabi u, wanto na uto, wanto kade, wanto kade. Nama ni siapa apa nak kena bunyiu? Siapa yang siapa pun dek, merpa pun dek. Iya, wanto nabi abia. Iya, kau kau saya sentam tamu tu. Eh, ini saya sentam tamu tu nabi abia. Kau saya siang ambat urut. Eh, wanto kade, apa wanto kade tu nak kau? Kalau kami akan sambil anak bapa kena mangga, anak bapa kena mangga. Dari ini bangko noa, rio kau entah entah ni kau. Apa tu ngaji lalu tu membangko, lalu tu membangko. Hanggai itu sari ngaji bangko noa, sari ngaji nak kau lari jangan entah ni kau. Saya lalu tu membangko. Hanggai taron noa, taron anak kelo. A God, the creator of the universe, was the slaves. Was taron anak kelo. That's a grog noa loaded. Sampai itu betul kan? Nanda bengkerabe nawa sini guna bertegon ang guru biskete, mereka betul orang kata apa? Ini bukan dia gunak. This program was made possible in partnership with FMF, a promise of quality, in association with FMPF, securing your future.